Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sekarang sedang menonton segmen Realiti Rakyat dalam Awani Pagi bersama saya, Jiji Ahmad dan juga Afizi Azaman. Baik, kita semua sedia maklum bahawa krisis ekonomi yang melanda ketika ini memberi kesan kepada banyak pengusaha industri kecil sederhana atau IKS dalam meneruskan kelangsungan perniagaan mereka. Kerajaan juga dalam masa yang sama banyak memberikan insentif terutama dalam pakej rangsangan ekonomi Prihatin Rakyat, Prihatin Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Penjana. Hafizi. Ya, dan hari ini di Realiti Rakyat kita mahu merungkai bagaimana sebuah perniagaan industri kecil PKS yang sudah pun berjaya sehingga dapat menggaji ramai pekerja dan juga menjual produk di luar negara terkesan ketika krisis ekonomi akibat pandemik ini dan bagaimana mereka bangkit dan meneruskan kelangsungan perusahaan mereka. Dan untuk itu kita nak mengupas mengenai perkara ini dan Realiti Rakyat di Awani Pagi bermula hari ini. Baik, sebelum arahan Perintah Kawalan Pergerakan yang dimulakan Mac lalu, MHP Enterprise yang dimiliki oleh Musliha Zainuddin giat menjalankan perniagaan pembungkusan dan pemasaran produk. Perusahaan ini telah berkembang daripada perusahaan kecil-kecilan kepada sebuah perusahaan yang semakin berkembang kini ke peringkat global dan global sehingga berjaya mempunyai lebih 40 orang pekerja. Yang pastinya syarikat ini menawarkan pelbagai kelainan produk industri makanan tradisional dan mendapat pengiktirafan CJ Halal serta berjaya mengeksport produknya ke luar negara menerusi produk agromasnya di bawah Pharma. Dan itu sedikit sebanyak kisah kejayaan penerima anugerah Agropreneur Wanita Agrobank 2019 ini. Dan ketika ini di saat krisis dan juga arahan PKP telah ditamatkan, kita mahu tahu bagaimana kelangsungan perniagaan ini dan apa nasib pekerja-pekerja di sana. Dan di talian Skype dan telah pun bersedia iaitu pengurus syarikat MHP Enterprise Masri, Puan Musliha Zainuddin. Selamat pagi Puan. Selamat pagi, Alhamdulillah. Khabar Jijina ya, khabar Jijina TV. Puan, kalau kita imbas sedikit pada April lepas kita ada pernah lakukan temu bual dengan Puan, saya dan juga Nailah, kalau Puan masih lagi ingat ketika itu kita menyelami apa nasib perusahaan PKS yang diusahakan oleh Puan dan kita nak hari ini kita nak kemas kini sedikit perkara-perkara yang kita bincangkan pada April lepas. Mungkin Puan kita boleh terus kepada, kalau Puan tak keberatan boleh perincikan sedikit anggaran kerugian semenjak daripada PKP dikuatkuasakan pada 18 Mac sehinggalah ketika mana PKPP itu dikuatkuasakan yang membenarkan orang ramai mula kesana ke sini dan apakah ini memulakan semula semangat yang telah pun Puan janakan dengan pekerja-pekerja Puan lebih kurang dalam ramai 40 orang lagi. Boleh Puan perincikan sedikit kerugiannya dan apabila PKPP itu dimula dikuatkuasakan, adakah ia mampu mengembalikan semula, merancangkan semula perusahaan Puan? Okay, Alhamdulillah, terima kasih banyak Fizi. Okay, daripada awal yang kita hadapi berkenaan dengan yang pandemik COVID ni, kami pihak syarikat dan juga mana-mana syarikat tentulah mempunyai impak yang besar berkenaan dengan dari segi jualan dan sebagainya. Dan apa yang kami buat semasa tempoh PKP itu memang pada permulaan kami agak sukarlah disebabkan oleh tiada pelanggan dan juga pekerja pun ada sebahagian yang tidak dapat bekerja. Tetapi alhamdulillah daripada tempoh fasa 1, fasa 2 dan fasa 3 dan hingga sekarang kami mula naiklah, mula bangkit. Dan pada ketika awal tu memang hampir 80% lah kerugian yang kita hadapi dan alami. Dan bagi saya perniagaan ni memang ialah nak tak nak memang kita kena, walaupun dari segi orang kata kerugian saya kena hadapi. Tetapi alhamdulillah semenjak daripada fasa 1, fasa 2 dan seterusnya bila bermulanya PKPP, kami telah mulalah orang kata maksudnya sokongan daripada pelanggan dan juga pembekal-pembekal yang dapat memberikan tempoh kredit yang baguslah kepada pihak syarikat. Musliha, bagaimana pula dengan pekerja-pekerja Puan Musliha? Adakah Puan ada menggunakan insentif penjana yang diberikan seperti subsidi upah dalam mengekalkan pekerja dan insentif pengambilan pekerja itu?
Ya, memang kami alhamdulillah, maksudnya daripada apa package rangsangan ekonomi yang pertama tu memang kami ada ambil, ya, maksudnya package yang diberikan oleh pihak kerajaan yang daripada di bawah Pakeso, dan di pihak syarikat sendiri kami ada ambil, maksudnya subsidi upah lah untuk para pekerja, dan alhamdulillah sedikit sebanyak dapat memberikan orang kata maksudnya kepada syarikat untuk membayar gaji pekerja, disebabkan oleh macam kami sendiri, kami bergantung kepada jualan, maksudnya daripada jualan untuk kita membayar apa gaji pekerja dan utility serta lain-lain overhead, dan bila adanya bantuan daripada apa penjana ni dan juga yang lain-lain, jadi kami secara langsung kita ambil peluang tu dan kita berikan manfaat kepada pekerja dan juga kepada pihak yang lain. Puan, dalam masa yang sama, sepanjang tempoh PKP ini kita lihat penjualan dalam talian itu adalah strategi yang sebenarnya sudah sejak beberapa tahun lagi kita seringkali menyatakan bahawa kerajaan menggalakkan IKS, PKS untuk menceburi ke arah perniagaan dalam talian itu. Dan ketika tempoh PKP ini, bagaimana apabila perusahaan puan itu terkesan akibat orang ramai tak dapat datang membeli dan sebagainya, mengalami kerugian 80% seperti puan katakan tadi. Bagaimana rasanya strategi puan selepas ini untuk perniagaan puan dalam usaha meningkatkan lagi perniagaan dalam talian, tetapi dalam masa yang sama juga melihat kepada strategi-strategi pemasaran yang lain yang memungkinkan bahawa perniagaan puan dapat bangkit dengan segera, tidak melalui tempoh yang agak lama untuk bangkit semula? Okey, di pihak syarikat kami juga lain-lain syarikat dan usahawan yang IKS yang lain, pada ketika awal tu memang kami agak kata tak melihat maksudnya platform digital ni sebagai salah satu platform pemasaran yang baik. Macam kami pada ketika awal kami memang banyak fokus kepada jualan di kedai, di pasar-pasar tani dan lain-lain lah orang kata ambil secara langsung. Tetapi bila berlakunya pandemik ni, pihak kami orang kata kena buat alternatif strategi yang lain dengan menambah satu platform iaitu platform digital. Jadi pada masa yang sama, walaupun pada ketika itu kita masa tu belum bersedia, tapi kami kena mengorak langkah dengan yang pertama sekali kami ada masuk kelas pasaran, maksudnya kelas ataupun klinik bisnes secara dalam talian, dan pada masa yang sama ada agensi yang memang sangat-sangat membantu, terutamanya pihak Pharma dan juga Agrobank memberikan input-input dan juga info yang sangat bagus berkenaan dengan pemasaran dalam talian. Dan saya juga perlu belajar, walaupun pada ketika itu orang kata agak kekoklah sebab kita banyak kepada kata offline kan. Jadi bila berlakunya ni, walaupun orang kata ada walaupun pandemik satu pandemik global, tapi bagi kami, bagi usahawan, saya rasa ini adalah langkah pertama. Kalau kita tak ambil peluang, orang kata saya tak bermula sekarang, kita akan jauh ketinggalan. Jadi apa yang kami buat sekarang ni, kami juga akan terus belajar dan belajar. Pada masa yang sama ada insentif dan kata daripada penjana yang tiga teras untuk melonjakkan perniagaan pada masa yang sama yang diberikan oleh kerajaan. Jadi saya akan ambil peluang tersebut untuk melangkah ke era digital, insyaAllah. Puan, bagaimana pula kalau kita melihat kepada jumlah pengangguran meningkat dan sebagainya, dan antara insentif kerajaan dan juga inisiatif mereka adalah program upskilling, reskilling pekerja-pekerja itu. Sekarang ini bagaimana pekerja-pekerja Puan Musliha melihat kepada upgrade skill-skill mereka, kemahiran-kemahiran baru yang mereka perlu belajar dan sebagainya? Bagaimana penerimaan mereka itu, dan apakah kemungkinan Puan Musliha sendiri sebagai seorang majikan, apa perkara-perkara ataupun inisiatif yang boleh dilaksanakan untuk membantu pekerja Puan Musliha supaya sekiranya ada lagi jika berlaku krisis dan sebagainya, mereka ini sekurang-kurangnya mempunyai skill-skill lain selain daripada melakukan perkara yang biasa mereka lakukan sebelum ini?
Okey, alhamdulillah untuk pekerja di MHB Enterprise, kami dapat mengekalkan pekerja daripada awal sehingga sekarang, dan bagi saya itu adalah salah satu adalah tanggungjawab saya untuk mengekalkan pekerja, tetapi pada awal memang kita ambil bantuan daripada yang subsidi upah, dan untuk yang program yang seterusnya yang saya perlu ambil adalah daripada penjana kerjaya, iaitu kita yang saya maklum ya, kita ada dua iaitu My Apprentice dan juga Hire Malaysia ya. Dan bagi saya, kami juga mempunyai pelajar yang menjalani latihan industri, dan saya akan cuba untuk menerapkan mereka masuk ke dalam My Apprentice. Dan pada masa yang sama untuk para pekerja yang kami berada di Sekin Chan Selangor, saya akan cuba sedaya upaya untuk cuba memberikan mereka satu peluang melalui Hire Malaysia untuk kita maksudnya sama-sama kembalikan semula maksudnya para pekerja yang diberhentikan kerja, dan insyaallah doakan kami daripada pasar PKPP ni sehingga akan datang ni, maksudnya kita dapat bangun semula, dan maksudnya daripada sokongan daripada semua, terutama daripada pelanggan-pelanggan kami, mereka dapat membantu untuk seterusnya menjana ekonomi. Puan, secara ringkasnya, apa yang mungkin pengusaha-pengusaha ataupun pemain-pemain industri IKS boleh belajar daripada krisis ekonomi ini, dan yang paling utama, yang apa perkara yang boleh dilihat dapat membantu pengusaha IKS dalam menangkis krisis ini di masa hadapan? Okey, saya juga seperti mana usahawan-usahawan lain, dan kita seharusnya maksudnya sentiasa belajar, sebab bagi saya setiap hari adalah satu pembelajaran baru, dan ada saja pengalaman yang perlu kita hadapi. Dan bagi saya untuk usahawan-usahawan yang lain juga, kita rebutlah peluang daripada program penjana yang telah maksudnya pihak kerajaan Malaysia berikan, dan saya rasa kita amat beruntung disebabkan oleh pimpinan barisan kerajaan memang sangat-sangat membantu, dan pada masa yang sama mereka sangat memandang kepada pembangunan ekonomi negara ni, sebab kita adalah usahawan ataupun IKS yang dapat memberikan impact, dan sekarang peluang kita adalah untuk menyokong ya produk keluaran tempatan ataupun keluaran Malaysia, dan kita dan bagi saya produk-produk kita memang sangat bagus, dan bagi kami juga kami akan ambil peluang pada masa yang sama untuk meningkatkan platform digital dalam pemasaran ini, dan pada masa yang sama seterusnya dapat meningkatkan membantu usahawan, membantu para pekerja, dan seterusnya membantu negara dalam kita meningkatkan ekonomi. Puan, saya ada sedikit soalan tambahan kepada Puan. Kalau kita lihat, Malaysia telah pun merangka semula ataupun menetapkan semula garis kemiskinan berdasarkan realiti semasa sekarang ini kepada daripada 900 lebih sehinggalah kepada 2,000 lebih sekarang ini. Dan apa pandangan Puan, usaha yang boleh dimainkan oleh PKS, Puan sendiri, apa perkara-perkara yang mungkin boleh dilakukan supaya membantu memastikan bahawa garis kemiskinan ini kita dapat kurangkan lebih kurang anggaran dalam 20% rakyat Malaysia sekarang ini apabila garis kemiskinan itu naikkan kepada 2,000 lebih, 20% ini boleh kita kurangkan. Mungkin IKS, PKS mempunyai idea-idea yang boleh kita cadangkan kepada kerajaan dan juga pihak berwajib. Okey, kami adalah sebahagian daripada suara-suara kecil yang kita ni, tapi insyaallah daripada suara kecil ni pihak istiawan ni perkembangkan dan juga kongsikan kepada yang lain, dan insyaallah bagi saya sekarang ni kita nampak dari segi maksudnya kekuatan macam mana nak meneruskan dalam bidang perniagaan, dan juga pada masa yang sama kita rasa kalau untuk macam apa untuk penduduk yang
cuba nak meningkatkan pendapatan, bagi saya adalah kita cuba berniaga sebab sekarang ni ada banyak peluang peluang perniagaan melalui ejen ke ataupun dropship, dan pada masa yang sama kami juga membuka peluang kepada mereka selain daripada untuk menjadi ejen, tapi pada masa yang sama mereka juga boleh menjadi pembekal kepada produk-produk terutamanya dari segi bahan-bahan pertanian. Sebab kita mungkin tinggal di kampung, mungkin dari segi bahan pertanian tu insya-Allah ada peluang untuk kita nak berkongsi. Dan bagi saya kata usahawan-usahawan pun kita boleh sama-sama berganding bahu untuk sama-sama membantu mereka, sebab bagi kami, kami juga bermula daripada daripada IKS yang kecil, daripada tak ada apa-apa, daripada kosong sehingga sekarang alhamdulillah kita dapat membantu lebih daripada 80 orang usahawan ataupun pembekal yang terdiri daripada pelbagai dan beraneka jenis produk, insyaAllah. Ya, baik. Terima kasih Puan Musliha Zainuddin, iaitu pengurus syarikat MHP Enterprise Masri yang bersama-sama berkongsi dengan kita mengenai perkembangan terkini syarikatnya dalam menjalani krisis ekonomi yang bermula lebih-lebih lagi sejak PKP ini diadakan 18 Mac yang lalu. Tapi kita akan berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini, kita akan bawakan apa yang kita boleh jangkakan dalam persidangan Dewan Rakyat hari ini.